Okay, kita dah sampai kepada soalan nombor 10. Rajah 5 menunjukkan garis lurus AB menyilang lengkung Y kuasa 2 sama dengan X tambah 9 pada titik A. Okay, jadi cikgu tak label lagi. Persamaan lengkung ini adalah Y kuasa 2 sama dengan X tambah 9. Soalan A, cari kecerunan tangent kepada lengkung pada titik A. Kecerunan tangent. Jadi kecerunan tangent tu apa? Iaitu satu garis lurus yang akan menyentuh lengkung itu pada satu tempat saja. Dalam kes ni, dia akan menyentuh pada titik A sahaja. Jadi di sini, kalau kita lukis. Itu adalah garis tangent. Okay? Jadi dia nak persamaan ini. Oh, bukan persamaan. Dia nak apa? Kecerunan saja. Jadi untuk kecerunan, kita cari pembezaan. Okay? Jadi pada Y sama untuk soalan A, Y kuasa 2 sama dengan X tambah 9. Untuk mencari itu, cari dy dx, kita pertama jadikan y sebagai subjek dahulu. Jadi y adalah punca kuasa 2 untuk x tambah 9. Tetapi kita jangan tulis dalam bentuk punca kuasa 2, kita tulis dalam bentuk indeks, iaitu kuasa 1 per 2. Kuasa 2 pindahkan jadi 1 per 2. Jadi dari situ kita dapatkan dy dx. Dy dx adalah pindahkan 1 per 2 ke depan dan saling dalam bracket, dan kuasa ni kita tolak dengan 1. Jadi 1 per 2 tolak 1 akan dapat negatif 1 per 2. Dan di belakang ni ada 1, iaitu pembezaan yang dalam bracket. Jadi dalam kini 1 ke tak boleh kita tak boleh, tak masalah lah. Jadi pembezaan bagi X ialah 1, pembezaan bagi 9 ialah kosong. Dan sebelum kita masukkan nilai X sebagai 5, kita pindahkan kuasa ni supaya dia jadi positif dulu, kan? 1 per 2, 2 letak bawah, yang ni kuasa ni letak bawah juga, akan jadi punca kuasa 2 lah. Punca kuasa 2 bagi masukkan terus, masukkan 5 terus. Oh, ni cikgu rasa negatif 5 ni, negatif 5, ya, negatif 5 tambah 9. Okay, lepas tu apa lagi? Kita kira je lah. Jadi sini 1 per 2 punca kuasa 2 bagi 4, iaitu negatif 5 tambah 9. Dan punca kuasa 2 bagi 4 ialah 2. Jadi 2 darab 2. Jadi jawapan akhirnya 1 per 4. Okay, jadi itu jawapan untuk A. Seterusnya B, luas rantau belorek. Rantau belorek, yang belorek tu dekat sini. Jadi sini, lupa nak lorekkan tadi sebelum kes tu. Okay, ini kawasan yang belorek. Jadi untuk kawasan ini, kamu perlu belah dulu atau kerat, potong kepada bahagian yang kita boleh buat mencari luas dia dengan secara kamiran. Tapi kalau kamu tahu, kalau kamu kamirkan lengkuk ni sepenuhnya, kamu tak dapat jawapan. Jadi apa kita buat ni, kita potong lagi sini, iaitu di mana X ni negatif 5. Jadi kawasan A adalah kawasan kamiran di bawah lengkuk, dan B ni nama dia trapezium. Jadi kita perlu tahu dulu apakah koordinat di sini, iaitu kita kena tukarkan sini pas pada paksi X, nilai Y lah kosong. Kalau Y kosong sama dengan X tambah 9, jadi X ialah negatif 9. Jadi letakkan sini negatif 9. Jadi kawasan A itu adalah kamiran. Okay, jadi luas A, ini soalan B, A, luas A lah,
iaitu kamiran di antara negatif 9 sampai negatif 5. 9 sehingga negatif 5. Bagaimana pula kita nak kamirkan tu? Ini dengan paksi X. Melalui paksi X maknanya subjek tu kena jadi Y juga. Jadi kita kena ambil yang ini. Kita kamirkan untuk X tambah 9 kuasa 1 per 2. X tambah 9 kuasa 1 per 2. Okey. Pembezaan, kamu tolak 1. Untuk kamiran, kamu kena tambah 1. Jadi kamiran bagi X tambah 9 ialah X tambah 9 kuasa 1 per 2 tambah 1 ialah 3 per 2. Okey, jadi di bawah ni ada juga, iaitu nilai ni, ni per N kuasa 3 per 2 ni lah. Jadi 3 per 2 di sini. 3 per 2 ni kamu, sebab bahagi 3 per 2 kamu boleh je tukar kepada 2 per 3. Tapi kena tulis 2 per 3 macam ni, 2 per 3. Okey, jadi sebab bahagi 3 kan, macam contohnya kalau 4 bahagi dengan 3 per 2 dia akan jadi 4 darab 2 per 3. Jadi kamu letak kat tengah-tengah tu. Di sini akan dapat X tambah 9 kuasa 3 per 2. Dan luas ini mesti letakkan lagi 9 dan negatif 5. Jadi kita nak masukkan lagi 9 negatif 5. Oops. Dan di sini 3 per 2. Jangan lupa. Ini negatif 9 dan negatif 5. Dan masukkan. Kita kena masukkan dulu X sebagai negatif 5. Jadi kita akan dapat 2 per 3 negatif 5 tambah 9 kuasa 3 per 2. 3 per 2. Okey. Lepas tu tolak. Kita masukkan X sebagai negatif 9. Tapi tak perlulah. Sebab kalau kamu tengok sini, negatif 9 tambah 9 akan jadi kosong. Jadi kosong kuasa 3 per 2 pun kosong. Darab dengan 2 per 3 pun kosong. Jadi macam tu. Jadi yang ini sajalah. Jadi negatif 5 tambah 9 ni untuk jimat space kita tulis je 4. Okay? Jadi 4 kuasa 3 per 2. 4 kuasa 3 ialah 64. Dan punca kuasa akan dapat 8. Dan 8 darab 2 per 3 ialah 16 per 3. Jadi itu kawasan A. Kawasan A. Lepas tu untuk kawasan B ialah trapezium. Trapezium ni jadi yang ini tinggi dia 3 per 2. Yang ini tinggi dia H. Jadi H tu kita kena cari dulu. Nak cari H tu senang je. Masukkan saja nilai X ni sebagai sebagai apa? Masukkan H sebagai masukkan X sebagai negatif 5. Jadi kita kata Y kuasa 2 sama dengan negatif 5 tambah 9. Kita akan dapat 4. Jadi Y sama dengan punca kuasa 2 bagi 4, iaitu tambah tolak, tambah tolak 2. Tapi dalam kes ini kamu kena tahu lengkuk ni dia akan berpusing sebenarnya. Dia gitu. Jadi bawah ni pun ada. Jadi apabila X negatif 5, Y tu tambah tolak tu sebab ke bawah tu. Jadi dalam kes A ni ialah negatif 5, 2. Sebab dia di atas pas. Di kawasan sini nilai Y ni adalah positif. Jadi kita ambil 2. Okay? Jadi bila kita ambil 2, jadi tinggi ni 2 lah. Dan yang ini 5 panjang ni. Sini sini. Okay? 5 trapezium kan. Jadi 1 per 2. Lepas tu sini 3 per 2 tambah 2. Dan darab dengan 5. Jadi berapa dapat? Kita dapat 35 per 4. 35 per 4. Jadi A tambah B ialah 16 per 3 tambah 35 per 4, iaitu 169 per 12. Atau kita boleh duduk dalam desimal, 14.083. Itu baru B. Untuk soalan C,
cari isi padu janaan dalam sebutan pi apabila rantau yang dibatasi oleh lengkung, garis lurus y sama dengan h, paksi y dan paksi x dikisarkan melalui 360 darjah pada paksi y. Okey, jadi dia kisarkan atau pusingkan dia tu pada paksi y. Tapi mana kawasan dia tu? Okey, ha? Jadi ya, ini cikgu kena padam sikit-sikit. Jadi sebab kita tengok dulu, pertamanya nilai h ini lah 2. Kita gantikan dulu. Kita kena define kawasan tu dulu ya. Okey, jadi kata lengkung paksi x, paksi y dan y sama dengan h. Y sama dengan h tu nilai y sama dengan 2 dekat sini. Okey, jadi sini y sama dengan 2. Okey, ya. Jadi kawasan yang dia nak tu bukan lagi kawasan yang berlori asal tadi. Jadi kita kena tambah sikit sini ya. Sini. Tu dia. Tadi cikgu lorikkan sekali lagi semua kawasan ini. Kita nak isi padu semua kawasan ini. Okey, berdasarkan dia kata tu kan. Y sama dengan 2, Y sama dengan H, paksi Y, paksi X dan lengkung. Jadi semua kawasan ni lah. Right. Jadi untuk kiraan C, isi padu, apa formula isi padu? Isi padu ialah kamiran ada pi antara A dan B di x square, x kuasa 2 ataupun y kuasa 2 bergantung kepada keadaan. Okay, jadi dalam kes ini kita disuruh kisarkan pada paksi y. Jadi kita kena jadikan x sebagai subjek. Dalam kes ini lebih tepat lagi x kuasa 2. Okay? Jadi perkara pertama kita kena buat tukar subjek. Jadi daripada y kuasa 2 sama dengan x tambah 9. Jadi tukar subjek tu maknanya jadikan buat x subjek. Jadi y kuasa 2 tolak 9 sama dengan x. Tapi sebab kamiran ni x kuasa 2, jadi kita kuasa 2 kan ni. Bila kita kuasa 2 kan sebelah sini, sini pun kuasa 2 juga. Kuasa 2 macam tu. Dan sebelum cikgu nak kamirkan ni, cikgu suka buka dulu. Okay, jadi kita akan buka y kuasa 2 tolak 9 darab dengan y kuasa 2 tolak 9. Bila kamu tak nak buka pun tak apa. Jadi y kuasa 4 tolak 9 y kuasa 2 tolak 9 y kuasa 2 tambah 81. Jadi kita boleh ringkaskan, ini adalah x kuasa 2 ya. Y kuasa 4 tolak 18 y kuasa 2 tambah 81. Jadi isi padunya ialah kamiran, kita letakkan pi di luar, kamiran bagi y kuasa 4 tolak ni ada pi, lepas tu ini kalau ni salinlah, y kuasa 4 tolak 18 y kuasa 2 tambah 81. Jadi kita akan dapat ada pi di sini. Y kuasa 4 akan jadi y kuasa 5 per 5 tolak 18 y kuasa 3 per 3 tambah 81 y. Dan okey, nilai ni kita tak masukkan tadi kan. Jadi kamiran kita nak sinilah, nilai dia ada dekat sini, kosong hingga di sini. Sehingga sebab dia putarkan pada paksi, pada paksi y. Okey, kosong hingga 2 lah. Okey, kosong hingga 2. Jadi kosong dan 2.
dan kita masukkan 2 dulu, pi 2 kuasa 5, 32, 32 per 5. Okey, jadi nombor ni pula macam 2 kuasa 3, 8 lah. Cikgu tahu 8, tapi nak tulis darab dengan 3, darab dengan 18 tu cikgu tak tahu pula, kena guna calculator. Jadi tambah 81 darab 2. Okey, tolak berapa? Jadi dalam kes ni bila masukkan y bagi kosong, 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 jadi kosong lah. Itulah kosong. Jadi kita tak perlu tulis pi mekan lah. Jadi tekan calculator saja. Bila kamu tekan calculator, kamu akan dapat 602/5. Jadi 602/5 pi. Jadi kalau kamu nak dalam desimal pun boleh, iaitu 120.4. Okey, jadi itu sahaja. Okey.